Kepala Pembangunan P43 di bawah Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan terbuka untuk dibahas. Rik Sulong. Saya ada menerima beberapa senarai dan saya nak memulakan daripada sebelah kanan dulu. Saya kena catit nama. Saya nak memulakan dengan Segamat, kemudian Tanjung Karang dan Ipoh Timur. Kemudian saya sebut ni. Siapa pegang tangan? Saya bagi Saya bagi lepas rasa. Lepas siapa? Lepas rasa Kubang Krian. Lepas Ipoh Timur. Okey. Lepas Kubang Krian saya bagi Ipoh Timur. Bagan Serai. Lepas tu Sibuti. Amboi. Lepas Sibuti saya jemput yang berhormat Ipoh Timur. Jelutong. Tebrau. Lepas Tebrau saya jemput yang berhormat Jelebu. Selepas Tebrau, Jelebu. Lepas Tebrau. Dan Ipoh Timur. Lepas Jelebu lepas tu, saya jemput Jelutong. Yang berhormat Jelutong. Saya bagi Jelutong. Okey, terima kasih. Lepas Jelutong saya Tarik jemput Sulong. Dungun. Taiping. Ali PSC ya, Ipoh Timur dengan Parik Sulong ah. Taiping. Lepas Dungun siapa? Ipoh Timur dengan Parik Sulong. Taiping. Bandar Kuching. Saya nombor 3. Lepas tu Parik Sulong. Lepas Bandar Kuching saya kena jemput Parik Sulong. Lepas Bandar Kuching Taiping. Lepas Parik Sulong Ipoh Timur ah. Taiping minta Taiping. Lepas Sulong Ipoh Timur. Terima kasih. Okey, boleh mula dah. Okey. Boleh mula dulu. Saya pun dah buka. Kita boleh mulakan dengan Segamat. Kita mula 10 minit dan kita akan kurangkan 5 minit. Silakan Segamat. Speaker. Baik, saya cek. Terima kasih. Siapa bahas duduk sampai tengah malam? Datuk jangan Pengusi. Balik. Sila. Datuk Pengerusi. Yang berhormat. Terima kasih Tuan Pengerusi. Datuk Pengerusi, boleh tak saya nak cadang? Tak payahlah 10 minit Dato' Pusi. Terus bagi 5 minit je. Ramai yang dapat. Semua setuju 5 minit? Baik. Mula dengan Segamat dengan 5 Pengerusi, minit. Pengerusi. Sebelah sini bagi 10 minit. Sebelah sana bagi 5 minit. Jelutong tu bagi 3 minit je. Jelutong itu tidak adil Jelutong. Semua 5 minit. Sila Segamat. Jelebu 3 minit cukup. Terima kasih. Jelutong tu 3 minit. Dia tak ada idea Dato' Pusi. Dia merapi. Ini pandangan dia. Yang agak kurang je. Minta Segamat, boleh mulakan Segamat. Terima kasih Tuan Pengerusi. 10 orang dapat 10 minit. Lepas 10 orang bagi. Stroke PIM 43 Kementerian Perumahan dan Tempatan. Saya berterima kasih kepada Jelebu kerana berjaya mengurangkan masa saya. Tapi tak apa.